Ingat, senyuman. Setelah mendaki 200 mida. Ini jauh. Yes. Tengok air potong Abang Kamal. Kacik tu. Ada dalam video air potong. Ambil lah. Alright. Ambil. Besar, jom. Oh, dua tongkat lah kami. Okay. Nanti. Ha, ini masuk TV tau. Okay, jom. We are on our way back. Lepas sejam, lepas sejam naik atas ya. Sejam lah. 45 minit lah, okey lah. Sejam pun 45 minit? 45 minit? Oh, okey lah, pasal kita grup laju lah ke. Ya, grup laju. Grup laju. Kalau orang biasa sejam setengah pun sampai. Okey, go. Masih boleh ketawa lagi. Macam ni yang cantik. Apa? Tengok. Tak ambil kamar Isyak. Tak apa. Ada durian kat dalam tu atas tu. Kecuali pokok durian. Jalan ku. Jalan, jalan, jalan. Aku nak ambil video. Jalan cepat, jalan cepat, cepat. Okay.